Yes, my boy. Werewolf by Night is finally di dalam MCU. Okay. Yes, of course MCU pun ada dia punya own werewolf, ada dia punya own Dracula, ada dia punya own Daywalker which is Blade. But in this video kita akan bercakap tentang trailer Werewolf by Night lah, baru-baru ni yang dirilis masa D23. Okay. So with that being said, mari kita teruskan. So, semasa D23 event berlangsung, one of the project yang aku sangat-sangat excited, which is Werewolf by Night. So, Werewolf by Night ni aku macam terkejut benda ni di-announce somehow. Sebab aku memang expect dia akan keluar masa D23 ni. Tapi, semasa kita tahu that Werewolf by Night akan muncul dalam Marvel Phase 4 dan dia tak di-announce semasa SDCC, San Diego Comic Con, aku macam risau lah. Aku macam, diorang ni cancel ke apa Werewolf by Night kan? Sebab tak ada update, tak ada berita macam pelakon ni akan jadi sekian-sekian, plot ni akan jadi sekian-sekian. Tak ada. Benda tu macam senyap. Orang tak hype langsung about this thing. Even about this trailer pun orang tak hype pun pasal Werewolf by Night. Aku rasa aku seorang kot cakap pasal Werewolf by Night. Semua orang akan pergi kepada Secret Invasion ke, The Marvels ke dan sebagainya. But aku rasa aku kena bagi highlight lah kepada Werewolf by Night. Sebab aku dia macam, kau tahu tak, Werewolf dengan Dracula kan dia ada dia punya perseteruan yang sangat-sangat hebat kan. Akan ada orang yang berside on akan side on Dracula, akan ada orang side kepada werewolf. Dan aku always on the werewolf team. Aku tak tahu pendapat korang semua maybe akan pergi Dracula sebab Dracula much way gempak lah sebenarnya, dia boleh terbang dan sebagainya. But Werewolf by Night dia underdog punya superhero lah basically kan. Macam korang tengok cerita The Rise Word of Lycans ke, best lah tengok cerita macam tu. Jauh pula menyimpang. So kita akan cakap serba sedikit lah tentang karakter Jack Russell. Lepas tu Elsa Bloodstone. Lepas tu pula pasal Manting lagi. Adalah beberapa easter egg di dalam trailer tersebut. Okay. So filem Werewolf by Night ini diarahkan oleh the famous one, iaitu Michael Giacchino, dan dibintangi oleh beberapa saja pelakon yang terkenal. Contohnya seperti Gael Garcia Bernal yang akan melakonkan watak sebagai Jack Russell. Selepas itu ada Laura Donnelly yang akan melakonkan watak sebagai Elsa Bloodstone, dan last but not least adalah Harriet Sansom Harris yang akan melakonkan watak sebagai Verusa. Dan ada casting yang lain aku tak kenal lah, ataupun aku tak cam. Dan this film dia punya runtime adalah selama 1 jam sahaja. Okay, this is not a series, this is a film yang akan dirilis di dalam Disney Plus. Okay, bukan dekat Pawagam ke tak. Dan ada orang tanya aku kenapa this film adalah special announcement, ada keluar habis Rainbow dan sebagainya tu kan. Basically senang nak cerita sebab korang tengok, apabila korang tengok trailer Werewolf by Night ni, konsep dia adalah tema seperti 70-80-an yang filem 70-80-an yang kita biasa tengok pada waktu dahulu. Filem-filem yang tak menggunakan CGI, yang very extreme, semuanya manual, everything is manual dekat situ, hitam putih kan. Basically itu adalah special. Dan literally MCU tidak pernah ada their own project yang menggunakan tema black and white dan sebagainya. Tak pernah ada. So this is the first time, dan ianya akan dirilis semasa Halloween punya time lah, iaitu 7 Oktober. Untuk plot Werewolf by Night ni, ianya basically adalah sebuah penceritaan daripada main character lah, iaitu Jack Russell, seorang werewolf yang mana dia akan menentang crime all the way menggunakan ability ataupun curse yang dia ada di dalam dirinya, di dalam darah dagingnya, iaitu Werewolf by Night. So first and foremost, benda yang aku nak bincangkan adalah tentang karakter Werewolf by Night ataupun Jack Russell lah. Aku akan bagi a glimpse of gambaran tentang karakter Jack Russell ni. Aku tak akan buat origin detail ke tak. Okay, so basically Jack Russell ni nama sebenarnya adalah Jack Rusoff kalau dalam komik lah, tapi aku rasa dalam MCU dia akan dikenalkan sebagai Jack Russell terus. Dan Jack Russell ni dia of course untuk mendapatkan kuasa daripada werewolf ni, ataupun curse of werewolf, kau kena ada some kind of keturunan lah daripada werewolf kan. Tak silap aku, dia punya ancestor adalah Gregory Rusoff. Okay, Gregory Rusoff ada kaitan dengan Dracula, Darkhold, Chthon. Basically benda tu berlaku di zaman kuno dahulu lah. Dan aku punya expectation towards this thing, aku ingatkan mula-mula Gregory Rusoff yang main karakter akan mainkan, tapi bukan. Terus dia akan pergi kepada Jack Russell. Okay, nanti kita akan bincang about this thing. Daripada kostum design untuk werewolf ni, kita tak nampak dia punya CGI use untuk Werewolf by Night ni. Contohnya macam cerita Twilight ke, dia punya werewolf menggunakan CGI, basically full of CGI. But daripada trailer tersebut kita nampak that werewolf ini akan menampakkan seperti werewolf pada tahun awal 30-an 40-an, something like that, di mana werewolf ni akan berbentuk seperti orang basically. Lepas tu ada bulu-bulu sikit. Basically aku rasa dia akan buat manual punya kostum lah, tak menggunakan CGI. So untuk Jack Russell lagi, dalam filem Werewolf by Night yang berdurasi selama 1 jam ini, aku rasa dia punya origin tidak akan disentuh secara
rapi. Okay, maybe itu sebab expectation aku expect Werewolf by Night pada awalnya adalah berkonsepkan karakter Werewolf by Night basically. But eventually masa kita tengok trailer tersebut, ianya berlaku around ianya berlaku di antara karakter Werewolf by Night dan juga karakter yang berada di sekeliling Werewolf by Night. So selepas itu kita ada karakter yang muncul juga dalam Werewolf by Night, iaitu Elsa Bloodstone, which is anak kepada Ulysses Bloodstone, yang mana one of the great hunters pada waktu dahulu, yang mana dia ada some kind of gem ataupun jewel dekat dia punya dada tu kan. So basically itu adalah anak dia adalah Elsa Bloodstone lah. Dan Elsa Bloodstone dalam trailer ni kita nampak dia akan involve juga dengan this kind of hunting. Lepas itu kita juga nampak Manting berada di dalam trailer Werewolf by Night ini. Out of nowhere dia pun ada dalam dalam filem ini. Aku pun terkejut sebenarnya lepas orang bagi tahu bahawa aku nampak Manting ada dalam filem ni, dan aku terkejut. Why in the hell Manting ada dalam filem ni? Aku tak tahu. Dan kita akan pergi kepada teori aku nantilah about this thing. So Manting dia punya tahun debut dia pertama muncul dalam Marvel Comics adalah pada tahun 1971, dan komik title itu adalah Savage Tales issue nombor 1. Dan apa fakta menarik tentang Manting ni? Manting adalah karakter yang muncul pertamanya sebelum Swarm. Basically Swarm ni adalah karakter DC, tapi kalau Marvel kita ada Manting. Dan Manting dengan Swarm ni dia lebih kurang sama, tapi Manting muncul dulu sebelum Swarm. Tapi Swarm dia dapatkan those kind of famous ataupun celebrity hype lebih lagi daripada Manting. Macam mana dia jadi macam orang pokok, something like that kan. Dia dihumbankan ke dalam Swarm lah basically. Dalam Swarm dalam bahasa Melayu apa Tasik aku tak tahu, tapi korang dapat gambaran tu lah. Dia dihumbankan ke dalam Swarm tu kan. Dan along masa tu dia juga ada Super Serum Soldiers, sama macam Captain America guna Super Serum Soldiers tu yang dia jadi Captain America dan semua tu. Manting pun ada benda tu, dan disebabkan itu Super Serum Soldier bercampur dengan Swarm dan sebagainya, dia jadilah Manting. Manting ni kalau ikutkan dia hanyalah manusia biasa sebenarnya yang bernama Tex Ellis. Okay, manusia biasa je, tapi disebabkan dia dapat Super Serum Soldiers tu dan bercampur pula dengan Swarm, jadilah Manting. Basically villain yang aku rasa kita dapat pastikan untuk filem Werewolf by Night ini adalah karakter yang bernama Verussa. Okay, Verussa ni kalau dalam komik appearance tak ada. This karakter tak pernah exist dalam Marvel Comics, dan Verussa ini merupakan karakter yang diwujudkan oleh Marvel Cinematic Universe. Okay, so basically dia tak ada reference langsung dengan komik, tak ada. Kita tak boleh refer, dan kita tak tahu apakah perwatakan yang dia dapat munculkan di dalam movie Werewolf by Night ini. Tetapi sudah dipastikan dia adalah villain untuk filem Werewolf by Night ini, di mana dia akan mengumpulkan hunter-hunter ini untuk pergi memburu monster yang berada di luar sana. Okay, so itu adalah a glimpse macam aku cakap tadi, a glimpse of benda-benda yang basic lah yang korang boleh tahu pasal Jack Russell, Elsa Bloodstone, Verussa, Manting kan. So kita pergi kepada my theory about this thing lah, ataupun senang cerita it is correct plot thing kan. Okay, so untuk Werewolf by Night ni, kalau kita tengok dia punya trailer, warna hitam putih and everything looks very very dull, okay, ataupun kuno. Okay, everything looks very kuno due to the theme ataupun warna yang digunakan, hitam dan putih, yang melambangkan this is the old film yang muncul daripada tahun yang dahulu. And aku punya expectation, aku ingatkan macam okay, disebabkan dia menggunakan hitam dan putih, dia akan menunjukkan kepada kita dan ini adalah zaman dahulu ni, sebelum MCU, sebelum Iron Man wujud dan semua. Ini adalah zaman terdahulu, warna hitam putih semua, monster, Dracula dan sebagainya tu kan. Tapi bila difikir-fikirkan balik, aku rasa untuk Werewolf by Night ni dia berada di dalam timeline di antara Loki ke Moon Knight, something like that. Basically in our era lah, bukan daripada era 30-an, 40-an, 70-an, tak. Itu adalah expectation aku rasa. Disebabkan kalau nak fikir balik contohan, dia nak munculkan Moon Knight ke apa semua kan, boleh je kata macam Avatar, siapa Avatar kepada Khonshu pada waktu itu semua kan, boleh katakan sebegitu. Tapi main issue je dekat sini adalah Jack Russell. Jack Russell tak hidup pada zaman-zaman kuno dahulu. Basically Jack Russell hidup sekali dengan Moon Knight. Okay, sebab tu expectation aku pergi kepada Gregory Russell mula-mula. Tapi bila check casting, pelakon itu akan melakukan watak sebagai Jack Russell, which is the main werewolf sekarang ni. Timeline yang sesuai lah untuk dia muncul kan. So daripada aku punya teori, everything, semua benda hitam putih yang kita nampak pada trailer tersebut akan berakhir di hujung filem Werewolf by Night. Aku rasa lah aku boleh jadi salah, tinggi chances untuk aku salah. Tapi aku rasa macam tu. All of those things tak berlaku pada tahun 30-an, 70-an, tak. It happens in the current days sekarang ini.
Itu aku punya expectation. Itu adalah benda pertama lah, basically tentang timeline. Okay, the second thing yang aku nak bicarakan juga adalah berkenaan dengan plot. Yang aku cakap dia plot yang ditulis dekat IMDb pula. IMDb tu nampak very simple, a story about Lycans yang akan selamatkan orang-orang yang baik and save fighting the crime dan sebagainya. Typical plot. Tapi daripada aku punya perspektif, ianya this plot quite simple, tapi kalau yang faham, kalau yang tak faham lah. Basically daripada trailer tersebut kita nampak that Verussa ni akan mengumpulkan hunter-hunter lah untuk pergi memburu sebuah makhluk di luar sana. Lepas tu Verussa juga ada cakap, but there is some monster in one of you, something like that lah kan, yang menunjukkan kepada kita adalah Werewolf by Night. Dan the trailer itself, dalam trailer tu menunjukkan kepada kita that Werewolf by Night ni something like villain. Okay, dia menunjukkan macam Werewolf by Night ni akan pergi membunuh hunter-hunter ni. Okay, lepas tu ada Manting, lepas tu ada Sunblood Stone dan sebagainya lah. Benda tu very very simple. Okay, lepas tu apa yang mengejutkan kepada kita semua lagi adalah tentang TVA punya appearance di dalam trailer Werewolf by Night. Why in the hell dia boleh muncul dalam movie ni tiba-tiba? So daripada perspektif aku, daripada aku punya own teori, okay, jangan percaya 100%. Aku percaya that everything, the hunts dan sebagainya ini, pemburuan ini semua berlaku ekoran daripada seorang ataupun satu monster yang muncul pada waktu itu, iaitu Manting. Okay, Manting yang muncul. Disebabkan itu Verussa ni dia akan pergi, dia mencari all of those hunter-hunter yang terbaik di era itu ataupun di tempat itu untuk hunt for Manting ni. Aku tak sure if kita akan dapat origin Manting ke tak. Aku rasa tak, dia tak akan fokus on Manting. So basically hunter-hunter ni akan pergi hunt Manting. Tapi Manting ni power tau. Dia macam, kalau kau takut, kalau dia dapat kesan dia punya victim, dia punya musuh ni dalam ketakutan, dia pegang je siut kepala kau terbakar. So all of this hunter ni, dia seems nampak very scary towards this monster, iaitu Manting. Sebab kita tengok dalam trailer tersebut ada Manting, ada bakar seorang, ada macam hilangkan kepala orang macam tu kan. So basically the thing is, everyone is looking for Manting. Aku pun tak tahu macam mana Manting boleh muncul dalam filem ni. Dan of course Manting adalah nexus of all reality. Contoh kalau korang tengok waktu The Watcher masih dalam series animasi What If, yang mana dijaga The Watcher waktu tu kan, dijaga macam multiverse dan sebagainya. Basically itu adalah something tempat-tempat yang macam Manting duduk lah. Basically something yang luar daripada bumi, luar daripada timeline, something like that. That is how powerful Manting is. Dan the idea of macam mana Manting boleh muncul dan berada di dalam waktu tersebut, aku tak sure. Okay, dan ini adalah melibatkan juga dengan another thing, iaitu Time Variance Authority. Dan Time Variance Authority yang kita nampak daripada trailer tersebut, dia sedang macam cocok-cocok, cocok-cocok werewolf tu, Jack Russell, macam dia ni haiwan peliharaan, something like that. But aku rasa itu bukan isu utamanya. Werewolf bukan isu utamanya. Aku rasa isu utamanya adalah Manting yang muncul di dalam timeline tersebut. Okay, but aku rasa ada juga masalah dengan TVA. Why in the hell dia cocok werewolf banyak kali tapi werewolf tak di-prune pun. Ataupun Werewolf by Night ini muncul selepas event Loki, di mana Kang yang menjaga TVA sekarang. Dan the fungsi ataupun the function of that prune punya tongkat itu sudah tidak berfungsi as macam mana kita tengok dalam Loki season yang pertama. Aku tak sure about that thing. Okay, dan aku dapat pastikan macam orang ataupun pengawal yang berada dalam waktu itu adalah TVA, Time Variance Authority. Basically memang nampak macam TVA pun. Dan dia akan pergi hunt Manting. Akan tetapi werewolf dan Manting, aku rasa dia akan ada some kind of bukan kontroversi, dia akan ada some kind of conversation bersama. Aku tak tahu apakah topik itu, sebab ada scene yang mana Manting tarik Jack Russell dalam semak tu kan. Aku rasa ada perbualan yang berlaku di situ. Aku tak tahu apakah perbualan itu, dan menampakkan that maybe Manting akan bagi tahu dia punya reason ataupun purpose kenapa dia muncul dalam timeline tersebut. Itu basically aku punya idea lah. Dan Jack Russell, Werewolf by Night ni akan membantu Manting. So basically itu adalah plot yang aku fikir akan terjadi lah. Tapi aku tak sure if that is going to happen that way. Aku tak pasti. Sebenarnya apa yang aku pastikan, maybe kita akan dapat a reference of Darkhold di dalam filem ni, Dracula, Vladimir Dracula kan, Dracula if I'm not mistaken nama dia macam tu. Lepas tu maybe kita akan dapat reference of Gregory Rusov,
something like that, a small reference saja, dia takkan pergi kepada flashback dan sebagainya. Dan yes, Jack Russell adalah werewolf by night, bukannya Gregory Rusoff. Okay, so aku rasa itu sahaja the thing is yang aku nak borak dengan korang semua about that thing. My theory, basically my correct plot session about Werewolf by Night. Okay, so apa pendapat korang about Werewolf by Night? Sebab aku rasa ada banyak tanya-tanya lah about that trailer yang kita tengok. Hitam putih, menting, Werewolf by Night sendiri, those kind of hunter yang berkumpul, everything is kind of missing over there. Kita tak tahu timeline dia kat mana, selepas Moon Knight ke sebelum Moon Knight ke, tak tahu. Okay, leave your comment down below. Aku nak tahu pendapat korang about that Werewolf by Night. Korang excited ke tak dengan filem ni, yang mana akan muncul dalam Disney Plus pada 7 Oktober nanti, Halloween. Right, so itu saja untuk video kali ni. Terima kasih kerana meluangkan masa. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Okay, Assalamualaikum dan bye-bye semua.